Assalamualaikum bang. Ah. Spek apa ni bang? Spek 56. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Senang eh? Tak racing. Tak better pakai dulu. Nanti bawa ubat lain. Oh, bar saya apa bang? Bar 248. Ui, besar. Seronok. Bearing C4. Bearing? Kiri kanan? Kiri kanan, Renza. For you apa? SKF. SKF? Enduro. Enduro. Oh. Jet road tak? Renza, tak jet. Standard, nasib sekeping. Ini boleh takut lah lock. Kalau main jet, lock takut sikit. Ya, betul-betul. Ini setting carburetor cun-cun, lock tak ada masalah. Ya, betul? Boleh pakai bang kayak ni? Dia besar sikit daripada yang tak. Ini kereta keris tu. Yelah, keris 1-2-0. Besar sikit lah. Ya. Muka sikit, budak baru. Teko baru. Oh, Teko. Teko baru. Pocket 28 tu. Mana Teko baru? Teko baru, okey. Ayah, tutup. Di mana sekarang? Okey, sudah mari. Saya. Hey, ada hati lari ya? Hati lari ya? Malu. Nama dia apa bang? Ati. Ati. Aku tak tahu, aku masuk dia tak tahu. Itu lem. Ha? Lem. Apa? Itu mana? Tuang mana ya? Video ah. Lem ah. Apa lah? Tu pelak apa? Kardinal eh? Kardinal. Pelak makan ni. Ini buka genting helm yang mahal dah mah. Iya. Hati ya buka. Alim mah. Alim. Belok 59 tak? Belok apa? Okay. Ada? Yang atas video tu 59 tu. Belok itu lah. Belok itu lah. Tak boleh. Boleh. Boleh F class 1 original. Oh. Boleh. Besar sikit eh. Ha, dia besar. Dia boleh sampai. Mana kalau F class 1 boleh pakai? Ha? Kalau F class 1 boleh ah pakai. Boleh. F class 1 kiri kanan. Kiri kanan. Original. Kalau macam high power tak boleh kan? Boleh. High power dream tak boleh. Tiang mesti kena kan. Tahan ah boleh untuk motor parking. Ya yeah, betul. Tengok tu. Satu video ah. Blok MZ dengan blok F4 club boleh tu. Dia besar sikit eh? Dia sama je. Tiang dia. Boleh pakai. Sama je pun boleh kan? Sama. Sebab saya motor saya ada sepi. Yeah. Pakai blok hit MZ. Biasa blok... Gasket je payah. Gasket? Gasket kena hantung payah. Tak ada jual. Gasket hit dia? Gasket hit. Blok gasket F4 club boleh. Gasket payah. Lama dah. Pakai lah. Cak, ni lokernya tapi minyak ada tukar. Kalau original warna putih tu warna sibuk. Oh, dia tak jadi jenis. Tak kira. Tapi kepik pula dia pecah.
Oh, tu lah. Lembut sangat pun tak? Lembut sangat pun tak? Hati! Tu lari mana hati? Adi, min, ah, kena pelak kena siliu, pelak siliu ah. Ini kan, ya Allah, mau dicat macam ni. Racing betul ni. Dia mau masuk YouTube channel. Oh, boleh. Ah. Samumu. Ha? Samumu. Tak ada kecil. Ha. 13 dia. Ha. Lorong mana sini ya? Ha. Oh, saja motor. Mm-hmm.